dari SMK Section 11, Lorong 2 Muhammad Nur Taufik, SMK Pucung, Lorong 3 Amir Arifin, SMK Pucung Utama 1, Lorong 4 Mahathir, SMK Sri Sedang, Lorong 5 Salahuddin, SMK Shah Alam, Lorong 6 Luwin, SMK USJ 13, Lorong 7 Rashvan Rush, SMK USJ 12, Lorong 8 Muhammad Nur Taswim, SMK Pucung. Sama-sama kita saksikan 100 meter L1 peringkat akhir.